reply guys. So sekarang ni saya berada di rumah tok saya guys, kat Junjung Kulim Kedah. So kalau nak tengok ada suasana kampung guys, so saya akan bawa anda round sedikit di halaman kampung saya. So guys, kalau boleh nampak itu berdekatan dengan bukit. Kalau boleh tengok itu, so suasana kampung, ada haiwan-haiwan ni. So guys, sekarang kita akan pergi ronda menaik menaik apa tu, Honda Dash 110 guys. Jom. Guys, kalau boleh tengok ah. Okey. So guys, itu saja konten kita pada kali ini. Jangan lupa tekan button subscribe, like dan share guys. So itu saja. Assalamualaikum.